Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to our final chapter, Chapter Ten: Application of Differentiation. And the good news is, this chapter is exactly the same as what we have learned in SPM. So there's nothing new. So let's start. Dear students, by now we already have a solid concept of differentiation, what it is and how to do it with a variety of functions and a lot of it. So let's continue to learn about some applications of differentiation and what it can tell us about a function. in sm 015, we only have two applications. Is, the first one is extremum problems. in these extremum problems, we will discuss about critical points, relative extremum, using two tests. the first one is the first derivative test and the second one is the second derivative test. and finally, by using the knowledge we will solve optimization problems and the second application is to find rate of change critical points and stationary points a critical point of f of x is any value of x in the domain of f of x at which f prime x equals to 0 or f prime x is not defined Let's recall that a derivative can be interpreted as the slope of a tangent line. And the critical point where f prime of x equals to 0 is also called a stationary point. Let us take a look at the graphical representation so that we can have a clearer view. Stationary point. Untuk bentuk graf, kita akan nampak dengan lebih jelas bagaimana kita katakan titik tersebut adalah stationary point. Tapi kita kena ingat critical point uh, lebih luas daripada stationary point. Okay. So kita tengok dulu critical point. Critical point ada dua iaitu di mana f prime x equals to zero dan juga di mana f prime of x is undefined. Dan perhatikan pada f prime of x equals to zero, tangentnya adalah horizontal. Ini menggambarkan f prime x equals to zero. Manakala untuk f prime of x is undefined, tangentnya adalah vertical. Untuk example yang pertama, find the stationary values and stationary points of the function f of x equals to 4x 3 plus 15x 2 minus 18x plus 7. Okey, jadi kita get the derivative, ya, yeah, f prime x adalah 12 x kuasa 2 tambah 30 x tolak 18 dan kita cuba simplify dan finally kita factorize f prime x. Sebab apa? Sebab kita nak cari stationary point. Pada ketiga stationary point, kita bergantung kepada f prime x equals to 0, ya. Yeah. So, kita faktorkan dan kita equal to 0 supaya kita dapat nilai x. Dan x nya adalah 1 per 2 uh, dan juga negatif 3. Okay, sekarang kita dah dapat dah uh, stationary points kita. Eh. Ada dua tempat. Okay, the stationary points are therefore at x equals to half and x equals to negative 3. Walau bagaimanapun, kita belum menjawab soalan stationary value stationary value merujuk kepada nilai y. Jadi apa kita buat? Kita mestilah gantikan nilai x 1 per 2 dan negatif 3 ke dalam function f. 4 darab 1 per 2 kuasa 3 tambah 15 x kuasa 2 tolak 18 darab kuasa 1 per 2 tambah 7. Kita substitute nilai untuk X sama dengan 1 per 2, kita dapat 9 per 4. Dan untuk X sama dengan 3, kita dapat 88. Jangan lupa, cuba soalan ini sebagai latihan untuk memastikan kita betul-betul dapat konsepnya. Ya. Seterusnya, katakan kita mengandungi satu critical number. Misalnya, C. Jika f prime of x di antara interval a sehingga c lebih besar daripada kosong dan untuk interval yang berikutnya c hingga b f prime x dia adalah kurang daripada kosong maka kita akan dapat bentuk graf seperti ini Eh okay, kita anggap a berada di kiri dan b berada di sebelah kanan. Bentuk ini akan mewakili bentuk relatif maksimum. Ya, okay, maknanya titik C ni adalah titik yang maksimum di sekitar interval yang berhampiran dengannya. Okay, jadi kalau kita nampak uh, mulanya f prime dia lebih besar daripada kosong dan kemudian f prime x decrease maka titik tersebut adalah titik relatif maksimum. Manakala, jika f'x sebaliknya kurang daripada kosong dan seterusnya menjadi lebih besar daripada kosong seperti graf yang ditunjukkan di depan ini, ini membawa maksud bahawa C tersebut adalah relatif minimum. Ya, maksudnya apa? titik C adalah titik yang paling minimum di sekitar kawasannya. Kita boleh juga kata local minimum ya, di kawasan sekitarnya. Dan seterusnya, ke. tidak ada apa-apa perubahan pada differentiation tersebut. Seperti contoh Graf yang diberikan di sini sebelumnya positif dan selepas C juga positif, maka kita boleh kita boleh buat kesimpulan bahawa tidak wujud relative extremum pada C ataupun kita kata C is point of inflection. Begitu juga jika kalaulah sebelumnya negatif dan selepasnya juga negatif, tetap tidak ada change of sign pada C, maka kita katakan sama juga ya. Tidak ada no relative extremum at C and C is called point of inflection. Cuba lihat exercise yang berikutnya. Find the maximum or minimum values of the function y sama dengan 2 per 3 x kuasa 3 tambah 3 per 2 x kuasa 2 tolak 2 x tambah 5. Bagaimana kita nak mencari maksimum ataupun minimum value untuk function ini. Okay, we have four important steps. The first one is to find dy dx. So we have dy dx is 2x square plus 3x minus 2 eh, daripada y tadi ya. Eh? Y 2 per 3x kos 3. Yang kita dah buat differentiation sebelum ni lah. Ya. Yeah. Okay, the second step is to set dy dx to 0 sebab kita nak cari titik ekstremum. Dan untuk dapatkan nilai x, untuk dapatkan critical number, kita akan equal to 0. So, we have to factorize. Then, the third step is uh, conclude. The critical numbers are x equals to half or negative 2. And then, uh, kita dah dapat uh, critical number. Cuma sekarang, kita nak tahu critical number tu, nature, the nature of critical number. Is it maximum or minimum? Or it is just a point of inflection? Okay, so untuk buat itu kita akan set up table di mana table kita ada ada interval, ada value of x, ada sine of dy dx. Semua ni adalah untuk menentukan kedudukan tangent. Bagaimana dia adakah dia akan menghasilkan maksimum ataupun dia akan menghasilkan titik minimum. Okey kita Okey kita tengok table eh bagaimana kita nak set up table kita. Alright, kita ada table kita kita ada interval. So sekarang kita punya critical numbers are negative 2 and half. Jadi kita akan bahagikan real number, the whole real number into three parts. So the first interval is negative infinity to negative 2. And kita sambung negative 2 sampai 1 per 2. And the last part is half to infinity. Yeah, it depends on our critical numbers. Kemudian kita akan pilih satu nilai X untuk mewakili setiap interval. So, saya pilih negatif 4 for the first interval. The second interval, saya pilih 0. And the last one, saya pilih 1. Kenapa kita nak pilih value of X? Sebab saya nak tahu keadaan dy dx sebelum negatif 2 dan selepas negatif 2 juga sebelum 1 per 2 dan selepas 1 per 2. So what happen? Because the sign is so important to determine the nature of uh, x equals to negative 2, whether it is maximum or minimum. So, saya akan masukkan value of x negative 4 ni ke dalam dy dx. So, apa yang saya dapat adalah nilai yang positif. Begitu juga dengan kosong. Saya akan gantikan x dengan kosong dan saya dapat negatif 2. Jadi sign dia negatif. So saya tak perlukan value, saya cuma nak sign sahaja. Yeah. So, kita nak cari sign of dia dx sahaja sebab kita nak tahu uh, kecurunan kita punya uh, tangent. Okay and the last one untuk satu kita dapat dy dx dia satu. Okay. Ya yeah. contohnya kita masukkan negatif empat ya yeah. contoh dia. Gantikan di tempat x tu negatif empat. Uh, kalau bagi yang tak pasti. Sama juga gantikan tempat x dengan kosong dan gantikan tempat x dengan 1 kita akan dapat sign dia kita akan dapat nilai ya cuma kita tak akan ambil uh, value kita hanya ambil under positif atau negatif okey so kalaulah sign dia positif maksudnya dia punya graph tu is increasing ya yeah. they increase from left to right yeah. kemudian the next interval kita dapati sebab dy dx negatif maksudnya dia decreasing ya yeah? the function is decreasing and the final interval kita increasing balik so daripada sketching ni a very rough sketching ni kita dah nampak dah eh kedudukan negatif 2 dan 1 per 2 apakah nature kepada kedua-dua titik ini so kita pun boleh buat kesimpulannya y has a maximum At x equals to negative 2, nampak. Dengan jelas ni kita nampak. And, bolehlah kita jawab soalan. Soalan minta local maximum value. Eh? Maximum value. So, maximum value adalah nilai y. Jadi, kita akan gantikan x negatif 2 ke dalam y. So, awak tak boleh keliru apabila kita ganti pada dy dx untuk dapatkan sin tapi untuk dapat nilai maksimum, maksimum value, kita akan masukkan nilai X ke dalam Y. Jadi so kita dapat 29 per 3 adalah nilai maksimum value untuk X equals to negative 2. Okay, function ini um, mempunyai titik maksimum pada X sama dengan nilai 2 iaitu nilai maksimumnya adalah 29 per 3. Okay, itu baru X sama dengan 2. Kita perhatikan pula X pada 1 per 2. Jadi di di, kita perhatikan sin as, dy dx tu changes from negative to positive eh, at x equals to half. Ha, seperti dalam, tadilah dalam table tadi. ya Daripada negatif kepada positif. So dia punya rough sketching dia kita dah nampak dah hawa. Uh, di sini y adalah minimum. Yeah, so y has a minimum at x equals to half. Okay, jadi sama juga untuk mencari value, eh, nilai yang minimum, kita akan masukkan x sama dengan 1 per 2 ke dalam y. Eh, yeah, ke dalam y. So kita dapat eh, masukkan lah, yeah, 1 per 2 ni masukkan kita akan dapat nilai dia adalah 107 per 24. Bagi yang tidak mengembali table, kita ada another option iaitu menggunakan second derivative test. So this test is a lot simpler compared to the first derivative test. Bagaimana kita nak menggunakan second derivative test to determine the nature of the critical number? So what we do is we just find the second derivative test and we substitute the value the critical number so bila kita masuk dan kita dapati kalau second derivative tu is greater than 0 so kita boleh terus conclude that the function has a relative minimum at that point kalau dia less than 0 maka the function has relative maximum at that particular point. But if the second derivative equals to zero, it means that the test fails. It is inconclusive. So we have no choice. We have to go back to the first derivative test. So ini jelah kelemahan second derivative test. Dia hanya valid untuk nilai-nilai yang lebih besar daripada kosong ataupun lebih kecil daripada kosong. Kalau kita dapat equals to zero, kita terpaksa menggunakan first derivative test kembali. Ya. Okay, jadi dia tidak applied to all cases. There are certain cases that are inconclusive. Let us take a look at example 3. By using second derivative test, find the relative extremum of the function x cubed minus 3x squared minus 24x plus 32. Let's take a look at the solution. So we have here f, x cubed minus 3x squared minus 24x plus 32. Okay, so the first step is to get the first derivative. So we have 3x squared minus 6x minus 24. And of course we have to factorize because we want to get the critical number, and the critical number is when f prime of x equals to 0. Okay, so the conclusion is the critical numbers are negative 2 and 4. Alright, now how we want to determine. The nature of negative two and four, but this time we are using second derivative test. So the next step is to find the second derivative test. From three x squared minus six at minus twenty four, we get six x minus six. Okay, twenty four is a constant, so the derivative is zero. And the next is we substitute our critical number. Into the second derivative. Okay. For x equals to negative two, we get negative eighteen, which is less than zero. So it means that the nature of the point is maximum point. For the second the second critical number that is x equals to four, we get positive eighteen. It means that the nature of the point is minimum point. Alright, now we already know the nature of the critical numbers. So now we want to find the points. It means that we have to find out the y value for the x. Then we substitute x equals to negative 2 into the function to get the maximum value. So we get negative two triple of three minus three, negative two square minus twenty four times negative two plus thirty two, we have sixty. And the other one, x equals to four, which is minimum point, we get negative forty eight for the value. All right? Uh, i would like to stress out here, please do not get confused when we substitute into second derivative and when we substitute into the function. we substitute x equals to negative 2 into the second derivative to get the nature of the point. but we substitute x equals to negative 2 into the function is to get the value, the maximum value. so that we can answer the maximum and minimum point. Alright. Okay. So, the conclusion here is negative 2, 60 is relative maximum of f and 4, negative 48 is a relative minimum of f. Kita boleh menggunakan pengetahuan kita dalam menentukan um, critical value dan juga critical number untuk menyelesaikan masalah-masalah optimum. Di mana kebanyakannya kita menggunakan second derivative test yang lebih simple. So kita kena ingat bahawa f of x is maximum apabila f prime x equals to zero dan f prime prime x less than zero. Manakala sesuatu fungsi itu menjadi minimum apabila f prime of x equals to 0 dan f prime prime x greater than 0. Jadi, menggunakan pengetahuan ini dapat membantu kita menyelesaikan masalah-masalah seharian. Walau bagaimanapun, untuk membantu, ada beberapa basic steps yang boleh kita gunakan. Yang pertama, kita kena jelas apakah variable yang kita perlukan untuk menyelesaikan masalah tersebut. Yang kedua, kita kena pastikan hanya single variable function. Yang ketiga, macam biasa kita akan solve f prime x 0. Dan step yang keempat, we have to verify. Kita kena verify menggunakan second derivative test untuk memastikan bahawa nilai yang kita pilih betul-betul memenuhi kehendak masalah tersebut. Dan seterusnya, jika diperlukan nilai y, maka kita mestilah mencari nilai y. Katakan kita nak menghasilkan satu kotak eh, an open top box. Kita nak hasilkan kotak tu Daripada dengan uh, memotong. Uh, by cutting small congruent square. Kita akan memotong square daripada setiap bucu. Bucu apa? Bucu sekeping kerajang timah yang berukuran 12 x 12. So timah ni pun square. Kemudian kita akan bending up the sides. Ya. Kita akan Uh, lipat sisi setiap sisi supaya membentuk sebuah kotak. Soalannya, how large should the squares cut from the corners? Supaya the box hold as much as possible. Ya, jadi dia nak tanya, berapa kah nilai X yang patut kita potong di hujung ni supaya kita dapat satu kotak yang boleh mengisi paling banyak Maksudnya dia nak so kita cari isi padu. Okey. Jadi kita tengok. The first step kita kita kena pastikan kita kena jelas variable yang kita minta. Jadi saya dah nyatakan tadi variable yang kita nak cari adalah volume. Yeah. So volume kita nak volume yang maksimum. Ini yeah, sebab dia kata dia nak uh, yang paling banyak boleh mengisi barang. Okey, itu the first step. Second step adalah dengan melipat uh, kerajang timah tadi, ya. Jadi kita akan dapat isi padu. Isi padu mesti dalam single variable. So kita tengok eh, isi padu kita dihasilkan bagaimana? Isi padu dihasilkan dengan mencari kelebaran dan juga panjang kepada tapak kotak tersebut iaitu 12 tolak 2X. Sebab uh, dimension asal kerajang timah tersebut ada 12 cm dan kita potong sebanyak X di setiap bucu. Jadi untuk satu sisi kita dah hilang 2X. Oleh kerana kerajang timah itu berbentuk square maka panjang dan lebar adalah sama 12 tolak 2x dan 12 tolak 2x. Untuk volume kita mesti cari ketinggian kotak tersebut. Ketinggiannya adalah x. Okay. Jadi kita akan dapat isi padu kita adalah x darab 12 tolak 2x darab 12 tolak 2x. Okay, kita expand, kita dapat 144x tolak 48x kuasa 2 tambah 4x kuasa 3. Kemudian seterusnya, kita akan solve macam biasa f prime of x equal to 0 dan kita akan verify. Cuba kita lihat bagaimanakah cara kita solve seterusnya. Untuk mendapatkan f prime of x equal to 0, kita mestilah Uh, menggunakan apa yang kita hendak cari iaitu volume eh. So volume tadi kita ada x darab 12 tolak 2 x kuasa 2 dan kita expand kita dapat 144 x tolak 48 x square plus 4 x cube. Dan kita differentiate dvdx ya yeah? f prime x untuk case ini adalah dvdx ya yeah? uh, volume eh with respect to x. So kita dapat 6 x tambah 12x kuasa 2 dan macam biasa kita akan factorize sebab kita nak equals to 0. Divide x equals to 0 eh, untuk dapatkan critical number. So kita dapat 2 dan 6. Kemudian kita masuk step yang keempat kita nak verify adakah nilai x yang kita dapat akan memberi nilai maksimum seperti yang dikendaki oleh soalan tadi. Jadi, kita differentiate lagi sekali. ya. Kita dapatkan second derivative. 144 tolak 96x tambah 12x kuasa 2. Kita differentiate lagi sekali. 144 differentiate. Jadi kosong sebab constant. Tolak 96x kita dapat negatif 96. Dan 12X kuasa 2, kita dapat 24X. Jadi, kita masukkan X sama dengan 6. Kita ada dua nilai, X sama dengan 2 dan X sama dengan 6. Saya pilih X sama dengan 6 sebab dia besar. Kita nak nilai maksimum. Jadi, saya pilih nilai 6. Saya masukkan X 96 tambah 24. Darab dengan 6, saya dapat 48. So, untuk 48 maksudnya, bila X sama dengan 6 ni sebenarnya memberi isi padu yang minimum. So, X sama dengan 6 did not contribute to maximum volume. Seperti yang dikendaki oleh soalan. Jadi, saya cuba pula lagi satu nilai. X equals to 2. X equals to 2, saya masukkan dalam second derivative. So, saya dapat, kali ini saya dapat negatif yang kurang daripada kosong. Jadi, maknanya inilah nilai maksimum yang kita kehendaki. Jadi saya buat kesimpulan, uh, therefore X equals to 2 gives maximum volume. Jadi isi padu maksimum yang terhasil daripada nilai X sama dengan 2 adalah 128 cm3. Saya dapat nilai 128 ini daripada formula isi padu V. Yeah. Soalan berikutnya. You have been asked to design a one liter oil can ship like a right circular cylinder. What dimensions will you use the least material? So kita diminta untuk design satu uh, satu bekas ya untuk mengisi oil minyak yang berbentuk silinder. Jadi bagaimanakah cara kita perlu design bahan kita supaya kita menggunakan paling sedikit paling minimum bahan. Jadi kita boleh mengurangkan kos pembuatan bekas tersebut. Jadi katakan kita lihat dalam dua dimensi. Dua dimensi, bentuk di atas uh, silinder ni adalah bentuk bulat ya. Jadi diameter dia adalah 2r, 2 kali jejari dan tingginya h. Jadi dia menyatakan tentang bahan yang hendak digunakan. Tapi dia bagi syarat bekas minyak tersebut mesti mampu menampung satu liter minyak. Bagaimana? Apa yang akan kita lakukan? Kita tengok dulu info yang diberi dia kata 1 liter oil jadi saya tulis dulu volume of cylinder volume of cylinder is pi r square h seterusnya pi r square h kita ni bersamaan dengan 1 liter oil ataupun 1000 cm padu ya jadi, kita boleh dapatkan H dalam sebutan R. Kenapa kita dapatkan H dalam sebutan R? Sebab step kita mestilah hanya menggunakan single variable. Jadi, kita cuba. Di sini kita ada dua variable, R dan H. Jadi, kita cuba ubah supaya hanya satu variable yang digunakan. Jadi, kita tahu bahawa H mestilah 1000 per pi r square. Barulah kita akan dapat satu bekas yang isi padunya 1 liter. Walau bagaimanapun, kita bukan nak mencari isi padu yang maksimum sebab isi padu adalah tetap iaitu 1 liter. Jadi apakah sebenarnya yang kita hendak cari? Kita nak cari bahan yang digunakan, ya. Bahan yang digunakan paling minimum Maksudnya ini adalah berkenaan dengan permukaan surface area ya berkenaan dengan luas permukaan. Jadi daripada silinder kita tahu luas permukaan silinder adalah terdiri daripada dua bahagian bulat. Ya dua bahagian bulatan ni penutup di atas dan di bawah bulatan. Luas bulatan adalah pi r2. Oleh kerana kita ada dua maka 2 pi r square. Dan satu lagi kawasan adalah kawasan dinding kepada bekas ini. Okay. Dinding bekas ini sebenarnya berbentuk cuboid. Okay. Di mana dia berbentuk cuboid dengan panjang adalah 2 pi r. Yeah. Iaitu circumference of circle. Dan kita darab dengan ketinggian silinder ni. H 2 pi r h. Okey, oleh kerana kita hanya perlukan satu sahaja variable, jadi kita gantikan h supaya a e kita dalam sebutan r sahaja. Dan kita cuba simplify, maka kita dapat a sama dengan 2 pi r square tambah 2000 over r seterusnya sekarang kita dah dapat a maka seterusnya adalah kita akan mula untuk mencari optimum a ya a yang optimum jadi kita pun differentiate a ni so kita dapat da this time kita akan differentiate a with respect to r so kita dapat da pr 2 pi r square jadi 4 pi r and 2000 over r kita dapat negative 2000 over r square seterusnya oleh kerana kita nak mencari bentuk, apa ni bentuk ekstremum so kita akan equal cadr kita dengan 0 ya untuk kita dapat critical number apabila okay, kita equal to 0 kita akan dapati bahawa R cube kita is 500 over pi. Okay, so R kita is cube root of 500 over pi. That is 5.42. Apabila kita dah ada R, maka kita bolehlah menggunakan H kita untuk mencari nilai bagi ketinggian tin ini. So kita akan dapat 10.84 ni masukkan R dalam 1000 per pi R square. Kesimpulannya adalah dimension yang akan menghasilkan the least material adalah H 10.84 dan R 5.4. Right? Itulah dia dimension yang terbaik untuk uh, meminimumkan penggunaan bahan untuk membuat bekas minyak tadi. Jadi, setakat itu dulu. Untuk kali ini, do you have any questions? Feel free to ask your lecturer. Okay, see you next week. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.